Assalamualaikum geng dan selamat pagi geng. Okey, aku dah sampai kat Kampung Lelek Fishing Park ni. Nanti aku seorang yang ni cakap dekat tadi. Okey, nanti berapa jam lagi aku update baliklah. Okey, dah kena masuk. Ciao. Okey geng, aku dah siap setup lah geng. So aku hari ni solo je lah. Solo. Ditemani oleh orang lama kolam lah. Abang Azmi. Tak. Okay. Nanti sekejap lagi first cast nanti aku update balik kat korang. Okay. Tunggu siren je ni. Okay geng, first cast of the day. Tengok apa yang apa naik. Bismillahirrahmanirrahim. Harap ada lah. Tak pergi. Bulan-bulan. Bila? Bulan-bulan 8 pagi. Jalan nak pergi ke sini barang. Oh. Banyak gila pun kau. Ada orang tak apa. Okay, geng, sekarang update geng. 11.45. 11.45 dan masih tadi ketukan lagi. Oh. Pun ramai pun tak dapat lagi ni. Koyak ni ramai. Okay, tak apa, nanti jap lagi aku update lagi geng. Alright. Okay geng, strike cakap geng. Strike kamera geng. Strike aku mana? Sikit je geng. Alhamdulillah. Nampak geng. Cakap. Oh. Oh. Sikit je tu kena. Oh. Kesin geng. Cantik geng. Bul. Alhamdulillah. Lagi sekap. Alhamdulillah geng. Nak update ni. Okay lah, sekap pun sekap lah. Bijikan. Alhamdulillah geng. Nampak geng. Ikan yang kedua. Tengok kat bawah ni. Allah. Alright. Okay. Okay geng. Sekejap lagi aku update lagi Sini bang. Wah, masuk. Kena dia pakai ikan kena. Ha? Kalau bakar mau pancing ah?